My name is Gary Faisal. Sebelum saya jadi cabin crew, saya bekerja dengan media monitoring. I think 10 tahun lepas, kita buat PR ataupun ROI, kira ROI untuk klien. Sebelum tu, saya pernah jadi manager untuk fitness center. Dan sebelum tu, I pernah kerja dengan hotel. I from daripada UPM dulu, belajar dekat UPM masa tu tahun 1998. Asal daripada Terengganu. Dapat nama Gary tu sebab masa dulu saya pernah kerja dengan travel agent. Masa tu siapa orang selalu kerja pulau ni, dia akan ada nickname Mak Saleh dia kan. We start from email and then jadi Gary. Lepas tu I start print out my business card guna nama Gary. Daripada situ dia jadi establish nama tu. Actually, sebelum furlough, kita orang dapat furlough announcement tu, surat dibekukan perkhidmatan tu, MCO, masa tu 1 minggu, 2 minggu. So, I rasa macam MCO ni macam, there's something not right dengan industri. I rasa dia akan pulih secepat mungkin. So, masa tu anxiety I dah kuat. Sebab gaji sebagai seorang cabin crew, kita orang banyak depends pada flying hours, kita orang depend pada destinasi yang kita orang pergi. When it comes to anxiety, you akan rasa macam sedikit stress, isn't it? Lepas tu, I mula berfikirlah apa I nak buat selepas ni. Katakanlah kalau I diberhentikan kerja, sebab kalau jadi cabin crew pun, kalau you sakit, kalau cuti 1 hari, 2 hari tu pun, itu dah menjejaskan punya punca pendapatan. Tu kita orang dapat surat, masa tu furlough tak keluar lagi. Tapi kita orang punya flying hours tu makin lama makin berkurang. So, bila dia dah berkurang, tiba-tiba jadi 70, itu adalah satu yang sangat luar biasa dan tak pernah berlaku dalam sepanjang karier saya bekerja sebagai cabin crew. Sebelum dapat surat tu, I dah start plan lah apa benda yang perlu buat selepas kalau ini berlaku. I masa tu berfikir macam saya kena keluarkan produk ataupun perlu meniaga. Sebab I nampak dah kawan-kawan dah start meniaga. Ada yang dah start jual sate, ada dah start jual cookies. So masa tu I tak rasa sangat impact dia. Apa yang I buat adalah I support dia orang. Lepas tu post dekat media sosial. Ada satu tahap tu macam takkanlah nak beli makanan tu hari-hari, because I need to jaga I punya financial juga kan. And then I talk to my friend, apa kata keluarkan resourceless ni. Resourceless ni sebab I punya pembantu yang pandai buat resourceless. So I cakap apa kata kita komersialkan resourceless ni. Tapi sebelum kita orang komersialkan benda tu, I duk fikir juga macam mana I nak dapatkan market. Sebab yelah, tiba-tiba you nak keluarkan makanan kan. Lepas tu, siapa you punya audience? Siapa yang nak beli? Kalau mungkin 1 hari, 2 hari orang mungkin akan beli. Tapi untuk for long term, people won't repeat the same thing. Okay? And then untuk I masak makanan-makanan yang I selalu masak, itu adalah sangat costly. I dapat satu idea satu malam tu, I cakap I create group. Okay, dia macam tiba-tiba je I create group dari Dapur Kabin Crew Malaysia tu. It's like just overnight, macam terus bangun tidur tu I macam terfikir, macam I buat. Lepas tu I call my friend seorang ni, Alita masa tu. Dia memang daripada branding. I punya ex-colleague masa I kerja dengan media last time. So I cakap, okay, I created this group, I nak buat branding. I nak kena ada logo, I nak ada dia punya campaign sekali. So I can pull people in. So I punya group tu dalam masa 3 hari, 4 hari, I punya numbers of member joining. Sebab daripada 100, 200, tiba 2,000, tiba 3,000, it's like overwhelming. And then I punya result tu pun slowly I receive the order and then I hantar. But lepas resourceless, saya dapat satu idea pula, I nak buat sambal. Sebab resourceless tu kalau makan dengan cili saja, some people cannot accept it. So dia orang nak cecah sambal. Saya keluarkanlah satu jawab sambal ni. So dengan harapan yang bila dah buat everything is proper, macam bisnes yang betul, dengan harapan dia akan boom. Tapi after a while dia murung juga sale dia. I cakap macam mana lagi I nak buat ni. Sambal dah buat, soleh dah jual, group is getting more members, tapi dia punya lead to sale tak banyak. Pasal I jumpa I punya production, I punya geng-geng budak-budak yang in my circle yang memang dah lama dekat dalam bisnes ni. Dia cakap, Gary, kalau you betul-betul nak sukses, you kena jadi jago dekat you punya area dulu. Betul juga dia cakap kan. Then start from there, I start getting my momentum untuk I punya sale makanan Galiji
Galaxy is my brand, is getting established. Bila you in the depression ataupun dia dalam keadaan yang macam tak tahu mana nak pergi ataupun hala tuju, apa sebenarnya nak buat. Sebab kalau nak apply kerja sekarang pun memang susah. Paling penting adalah support daripada kawan dan juga family members. Ya, orang yang rapat dengan you akan bagi you input dan akan memberi idea untuk you buat sesuatu. Setengah orang dia macam banyak sangat plan dekat dalam otak dia, tapi bila dia nak buat tu dia susah. Tak ada orang yang support ataupun nak tolong pushkan dia untuk buat something. Circle of friend ni sebenarnya banyak bermain peranan dalam keadaan susah ni. So, kadang mereka yang masih lagi macam tercari-cari ataupun masih dalam keadaan yang macam tak tahu nak buat apa, bercakap dengan someone, okay? Share your problem dan selalunya mesti ada solution kat situ bila you bercakap ataupun you share you punya problem. Trend sekarang adalah digital, okay? Digital marketing, everything is on digital. Dan dalam digital sekarang ni, banyak peluang-peluang yang boleh kita buat. Sama ada kalau kita tak keluar produk sendiri, kita boleh join MLM, kita boleh join dropship. Sebab sekarang ni, perniagaan online terlalu banyak, dah bercambah. Cuma sekarang kalau nak buat you je rasa committed ataupun konsisten dengan perniagaan tu, kalau you nak involve nanti, you kena buat benda yang you suka lah. So kalau apa benda yang you suka tu, jadikan dia sebagai satu produk ataupun monetize it. Jadikan dia jadi sebagai sumber kewangan. Nasihat saya adalah go digital. Learn something from digital and monetize it.